korang hari ni saya nak buat slime lagi sebab tak ada idea nak buat apa. Tapi saya nak pergi ambil air dulu. Ni air sigma. Okay. Adakah ada sikit ni slime lain dah tu. Saya nak kacau selalu takut air tumpah. Sekejap saya nak ada air. Ambil sabun Cosmoden. Kacau sampai tu air. Ingat je resepi tu. Tengok video ni sampai habis tau. Kalau tak habis adalah. Apa sah ni dia jadi macam air lagi. Buat sampai tekstur yang korang nak macam slime ke, macam cloud slime ke, ikutlah korang nak apa. Apa macam tisu? Macam tisu. Nanti korang tanya kenapa selalu buat video slime je. Sebab ni minggu nak cuti sekolah dah. Jadi saya buatlah video sikit, tapi tak tahu nak tentang apa, saya buatlah slime.
cair. Cloud. Kan dah siap slime. Fluffy, stretchy. Saya nak buat foam lah. Sekejap dah, saya pergi ambil foam. Dia jadi fluffy. Kan dah jadi fluffy. Ni tutorialnya cara buat fluffy slime. Yang kuning tu yang gendut, yang ni yang fluffy. Sebab ni kan warna putih, kena fluffy. Kalau warna lain tu biasa dah jadi gendutnya. Dah jadi. Okay, selamat mencuba. Kalau tak jadi cakap je lah.